Hai să vedem, guys! O să vă arăt lagi de la Anga Bamba Official. Anga, o să vă arăt. Hello, lagi, guys! Yeah! Yeah, let's go, bro! Ok, guys! Hari ini kita buat food review Unan Roti John Putrajaya. Untuk pengetahuan korang, Roti John ni dah operasi pada tahun 2003 hinggalah sekarang. Okay. Unan Roti John ni juga, dia buka cabangan di Bandar Tasik Selatan. Diorang kata, Roti John ni sedap. Legend. Betul ke? Jom lah kita try. Okay. Guys, sebelum Angah nak makan, Angah nak memperkenalkan nama-nama Roti John kat depan Angah ni. Korang rasa selera tak? Terlio tak? Okay. Okay, pertama, Roti John biasa. Okay. Yang kedua, Roti John cheese sauce. Yang ketiga, Roti John cheese slice. Okay. Okay, long, seterusnya apa? Yang keempat, Roti John wrap. Okay. Yang kelima, Roti John Wrap Cheese Sauce. Yang last kali, Roti John Wrap Cheese Slice. Okay lho. Kenapa ini panggil wrap? Ini tak panggil wrap? Sebab nampak ni, dia telah disaluti dengan telur. Oh. Nampak? Okay, okay. Nampak. Ini ada telur, ini tak ada telur. Oh. Okay. Okay lah. Okay guys, sebelum kita makan, macam biasalah, kita kena baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita nak try roti jom biasa dulu. Ah, jom cuba. Okey, jom Ya, ambil dulu. Tujuh. Ya Allah. Tujuh apa? Okey guys, ini lah. Ni lah guys. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Memang baru, babe. Nice. Kita try yang kedua pula. Roti John cheese sauce. Yes. Kata koma. Ni yang ambil dua ke besar? Eh, ya. Ya, betul ni. Haa, boleh lah. Kecik-kecik lah. Okey juga, ada secis lah tu. Ambil satu buah. Buah ni. Tak kok. Tak kok. Sedap. Baru sedap pada ni. Sebab ni biasa ni cheese. Bagi cheese sauce kan? Sedap kan? Okay. Yang ni roti John cheese slice. Kenapa tutup ni pun? Apa cerita? Okay guys. Ada cheese. Cheese size ni ada dalam ni.
Ini cheese yang besar yang dalam tu kan. Macam cheese D5 tu. Memang sedap. Memang ngomong. Nice. Dan nasi ya? Memang iya. Bagus juga kan punya roti john ni. Ready kah untuk yang keempat? Ready. Roti john wrap. Jom kita try. Minum. Ni telur dia. Banyak. Ui, susah nak ambil ni. Okay guys. Seterusnya kita akan try roti john red cheese sauce. Macam mana rasa dia? Telur lah yang kat rumah yang dia tengok ni. Agak jauh di situ guys. Nah, macam ni? Ada. Memang sedap lah. Ini dah level berapa ni? Level 5 lah. Level 6 ni memang lagi padu lah. Apa yang rasa? Rasa telur, roti, sayur-sayur dengan daging dia. Memang sedap lah. Dan jadi cheese sekali tau. Dia ada cheese slice. Rasa dia bukan cheese slice, cheese sauce. Oh, ya. Rasa dia sama tak macam yang cheese sauce ni? Sama lah. Okay, ready eh? Last kali? Yeah. Last kali, kita ada roti john wrap cheese slice. Kita cuba. Mana mana ni? Dengar tu dengar. Memang lagi A. Nice. Memang 3A. Eh, itu kan periksa ni. Cheese dia macam ada macam lebih. Dia punya cheese macam lebih daripada yang bagi. Okey. Berapa banyak ni? Angga suka yang ni. Dah jangan nak ambil satu. Kenapa kau suka yang ni? Sebab sebab ini lagi sedap lah daripada yang lain ni. Padu kah? Memang memang sedap lah. Legend nak? Memang legend. Kita dah orang cakap memang legend lah dia ni. Api tangan tu. Mandi sos lagi. Memang betul lah orang cakap memang padu teruk ah. Memang legend lah roti john ni. Gigi lah yang lebar. Okay. Apakah itu? Kau kena cuba lah. Sedap sangat ni. Oh, jangan nangis tu. Oh, tak nangis pun. Ini gentleman. Tak pernah nangis. Ha. Apa ha? Okay, memang kena try lah.
Kalau tak try memang rugi lah bro. Siapa peminat roti jan boleh datang sini. Ada dekat PTS Bandar Tasik Selatan satu. Ada dekat Putrajaya satu. Okey. Siapa yang duduk kat Putrajaya tu boleh beli kat Putrajaya. Siapa yang duduk kat Bandar Tasik Selatan boleh beli kat Bandar Tasik Selatan. Lajunya. Itu saja food review kita pada hari ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan berjumpa kita di video seterusnya. Assalamualaikum. Goodbye.